Boleh Okey, Mi. sambung? Nak tengok yang stage 2 ke yang mana? Kau terus masuk kepada kita Dia punya aktif. dia atas atas penceramah. Kita kita Atas tengok dulu. penceramah. Mana yang senang? Pengenalan dulu, Yang pengenalan pilihlah dulu. Kalau nak belajar pasal sistem PHP ni memang panjang. Okey. Tak apa. Kita buat by episode ni. Betul. By episode. Okey, katakan tadi nak buat stage stack ni, kemudian layout ni, stage for everyone. Jadi aku dah lock. Sekarang ni cuba Rich, cuba kau share screen. Aku share screen eh. Okey, paparan aku. Yang lain nampak PowerPoint ni dengan cikgu Sarik je kan? Sarik je kan? Betul. Okey. Buat untuk guru besar apa tu? Betul. Macam ni lah kata tadi nak buat. Kalau macam... aku nak tarik orang lain, VIP lain, katakan Rashid, masuk macam ni je lah. Jadi Sarik dengan Rashid dia ada. Kalau ada PowerPoint tadi, share. Hanya berdua saja. Yang lain di hide. Yang lain di hide kan, betul, dia punya view. Thank you. Oh, yang ni kalau kita buat contohnya perasmian kemerdekaan ke apa ke, cantik lah. Ni nama stage boleh seramai 8 orang saja. Oh, lebih kurang stream yak je. Kan? Tapi dia punya view macam ni je. Kalau dalam Zoom nama dia ni spotlight. Spotlight kan? Webback ni stage nama dia. Stage. Lebih kurang lah. Stage. Kemudian dia boleh lockkan contoh dia boleh lockkan untuk semua kita punya participant ni dia punya mute. Kalau kita lock memang dia tak boleh unmute. Tak boleh. Oh. Share. Macam ni kan, kat sini, mouse ni, kat sini, klik ni, mute and entry, dah mute ni lah. Allow it to unmute dan save. Nampak tak ada button kecil ni? Tu. Dan ni kalau macam kau tengah bercakap ni, kalau aku ni, mute lah. Jadi aku tak boleh nak unmute lah kan? Sekarang semua tak boleh cakap. Biar aku seorang yang cakap, aku ambil nota je. Okay, ni buka balik lah. Ni boleh juga kita jadikan sebagai co-host atau host. Co-host ni dia membantu lah, membantu host. Nak recording pun boleh recording. Record. Dalam ni pun ada. Dalam ni pun ada record. Ya. Dia kau masuk email tu lah. Dia masuk dekat kita punya webbank-nya ni lah. Nanti kita bagi link je lah. Kemudian dia boleh apa tu? Yang minimeter, mentimeter tu. Pun dia boleh kat sini tapi pakai Slido. Slido. Dia punya app nama Slido lah. Alright, ni unlock, buang stage ni, buang semua. Suara mu macam suara Cikgu Mi lah, Remy. Ya ke? Aku tukar ni. Jauh benar tu. Tanya Taufik. Taufik ada biasa. Ni kalau show active speaker stage ni, kalau kita klik siapa yang kerap cakap nanti dia akan duduk depan. Show active speaker. Okey, kita teruslah Kalau nak pay attendance ni, kalau katakan 2-3 orang tu. Yang hari tu aku buat 1,300 orang. Contoh lah. Macam mana nak print tu? Kan banyak. Nak print? Dia jadi dalam bentuk Excel. Excel? Format? Format XL, apa? CSV dah silap aku. CSV lah? Betul. Macam mana download tu? Tu dekat ni. Dekat... mana ni? Dekat kita punya setting Webex. Okey. Contoh aku pun yang lupa ni. ni kalau kita dah download kat sini formatnya nak download ke apa kan?
download movie tu lah. Ha ni. 340. Dari kat situ lah. Yang minimum recording tu berapa lah dia boleh simpan? Setakat ni hari tu buat dalam 2 jam setengah. 2 jam setengah okey lagi lah. Dia smooth lagi lah, tak masalah lah. Dia terus masuk dekat webek lah? Kat sini lah, kat webek ni. Kat webek sini. Ni apa lah? Ni tak shoot. Ni dia punya video lah. Okay. Format dia? MP4? Biasa MKV kan? Kejap. MP4? Apa ni? MP4 ke FMB? MP4. Okay, nanti tentang attendant tu kita kebagilah. Okay, pertama tu dulu. Teruskan. Okay, right. Kau nak belajar PHP dengan MySQL kan? Nak buat macam SP apa tadi? SPDR. Ataupun SPDR. Carian yang kalau boleh yang simple-simple dulu mi. Simple-simple eh. Tak boleh macam tu. Okay. Korang kena fahamkan dulu scripting yang kita nak buat lah. Bahasa language ni ialah PHP lah. PHP dia punya tu MySQL. MySQL ni ialah DBase ni lah. Database. Okay. PHP ni bahasa language, MySQL ni database. Kalau nak mudah sekarang ni, korang pergi kat Google, type is to bootstrap. Bootstrap, S-T-R-A-P, template, admin. Kat sini ada banyak yang free. Macam ni. Live view. Ni template live dia view. Kita kena download ni. Kena download. Oh, paparan dia lebih kurang data studio ya. Memanglah. Okey, chat macam mana? Ya. Yeah. Apa ni? Okay, ni cerita tentang ni lah. Jadi nanti dan data ni kita boleh ubah-ubah dia punya ni semua. Dia punya graf ni semua kita boleh ubah. Okay, nanti benda tu korang boleh download ni. Okay. Boleh cari template-template tu. Okay. Jadi ni lepas kita download tu kita tarik data daripada spreadsheet Excel ni kan, ataupun dalam bentuk apa kita nak tarik data tu? Okey, ni ada satu pearl kita tengok. Ni ada download preview get pro. Ulang masing-masing, nanti aku bukakan bunyi yang download. Oh, nah, ni semua dia. Kejap. Tu dah jauh sangat tu. Tu nampak ada butang download tu. Download preview get pro. Download lah. Download. Kemudian nanti siapa yang dah download minta tolong dia punya paparan laptop atau komputer share kan. Nanti aku ceritakan macam mana nak. Ni boleh pakai iPad ah? Pakai? iPad. Apa tu? Apache ke apa ya? Tak ingatlah benda tu. Apache lah. Sama juga. Sama. Ni salah satu dia punya software lah, kan? Zem. Macam aku pakai MAM. MP. Siapa pakai Zem nanti beritahu eh. Dah download nanti nak install dia beritahu. Okay, sama-sama kau nak download aku tunjukkan ni lah.
Zam lebih kurang jumlah ni. Ah betul lah tu. Tu sebab kena guna dia punya Apache. Apache tu dia sebagai dia punya mesin engine dia tu. Okey. Bila dah download benda tu, dia akan jadi nama tu localhost. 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 Kemudian dia punya dia punya simpanan tu kat mana? Simpanan tu atas nama phpmyadmin. admin. Okey, ha ni lah simpanan datanya. Ni, admin tu di komputer lah. Ha? 32 bit ke 64 bit? Ambil berat tu pada komputer. Laptop atau PC. Ha. Kalau PC tu 64 bit, pakai 64 bit. Okey, katakan korang pakai Google Sheet tu ke apa? Google Sheet tu nanti boleh export masuk dalam ni, phpmyadmin. Dia data dia unlimited untuk kita punya apa dia open source punya data database ni lah. Okay, contoh kat sini yang tadi tu inilah data-datanya. Macam inilah datanya. Sama kan macam Google Sheet ke bawah kan. Dia punya kolom makin lama ke bawah, row dia pun makin lama makin bertambah lah. Okay, yeah. Right? So ada dua. Yang pertama dia punya paparan. Paparan kalau kita type localhost, localhost lah. Sebab ni guna MUM, korang punya guna XAMM lain sikit. Ni paparannya. Ini dia punya ini database. Dan juga satu lagi korang kena download. Terus download VS Code. Download ni. Download yang ini. Ambil lah yang window. Siapa yang dah siap tadi download, beritahu eh. Nanti nak share screen pada PC dia atau laptop dia. Kalau laju sangat pun beritahu. Rasa macam laju ni. Tak apa, aku record. Minta boleh install exam. Boleh install exam. Tak, share file dia tu. Share file? Exam tu lah, install dia tu. Oh, installation ni? Nak share? Ada tak? Kalau download ni lambat sikit lah. Alamak. Aku main tak pakai XAMM lah, pakai MUM. Kalau tak boleh pakai tu, pakai Easy... Apa kan? APK. APK. Easy Pearl. Tak ingat lah nama satu lagi. Benda lupa. Easy Apache ke? Easy Apache lah. Saya selalu kalau Windows memang saya pakai XAMM. XAMPP. Kalau pakai Mac saya pakai MUM lah. MUM. Dia produk lain-lain. Itu je. Boleh pakai apa lagi lah. Banyak lagi sebenarnya ada. Kalau saya dah habis install ni, dia ada minta config ni. Macam mana? Okey, macam ni. Siapa yang cakap tu? Taufik. Taufik, kau share screen. Sekejap eh. Mana button? Kejap. Hai. Tu kena ada tau. Ada okay. Tapi kelabu. Okey, baru ada, lagi. Right. Webback ni security dia power sikit, tinggi sikit. Okay, cut. Korang perasan tak? Audio clear tak sama sekarang? Clear. Okay, kalau dah sampai tahap Taufik macam ni. Taufik dah installation dah settle kan? Ini XAMM tu lah. Yang ini VS. Betul. Stay. Siapa dapat macam ni dah betul. Tetapi belum siap lagi. Okay, tekan Apache tu start. Kanan lah. Yang start. Mana start? Tak ada. Config? Ada. Apa cik start? Okay. Approve. Apa benda ni? Annotate the shit. Okay. Approve. Sorry. Annotate tu ni yang cancel dia. Cancel. Patutnya tadi kat sini start ni. Okay. Okay start. Kat bawah tu pun start.
Ni pun. MySQL start. Yes, betul. Okay. Okay. Cuba minimize. Ni minimize eh. Betul. Klik yang XAMPP yang kat bawah tu. Bawah sebelah OBS. Ni. Klik. Dia ada button shortcut sepatutnya. Dia ada button dia shortcut bukan kat sini. Ada button shortcut dekat desktop. X eh. Tak ada eh. Dia ada satu sebenarnya button shortcut. Control panel ke Bitnami tu? Yang mana lah. Saya tak nampak. Sekejap. Ni. Xcode ni dah boleh tutup sebenarnya. Boleh minimize. Ni boleh lah tutup. Minimize lah minimize. Alamak. Okay tak apa. Start. Ni exam ni. Ada Bitnami dengan. Ambil yang bawah dia. Control panel. Yes. Betul. Okay. Sama. Oh benda yang sama eh. Kalau keluar yang Bitnami tadi. Dua-dua minimize. Bitnami. Ni. Dia keluar browser lah. Okay. Klik kat XAMPP component ni. Component. Tak boleh klik lah. Okay. Tak boleh klik tak apa. Sebab ni Apache dah jalan. Tap situ localhost je terus. Ni atas. Localhost. Enter. Okay. Siapa yang dapat macam ni maksudnya dia dah betul tau. Dia dah berjaya. Wow. Betul. Dekat siap ni. SPDPR kau punya tu. Okay. Tekan new tab. New tab. Okay. Tak payah new tab. Sorry. Cancel balik. Nampak tak ada PHP My Admin? Tak ada. Oh ni. Task. Right click. Right click. New tab. Okay. Ni ialah dia punya database. Simpanan database. Dia sama macam cPanel lah. Lebih kurang lah. Sama je. Tapi ni localhostnya. Sebelum kita nak buat ke server, kita mesti buat kat localhost. Localhost maksudnya komputer sendiri je? Komputer kan ni dah jadi sebagai server. Oh lah. Kalau kat sekolah, kau set up benda ni. Lepas tu bagi nombor IP ni kat ke apa ke. Dia boleh access nanti. Oh macam tu. Kalau macam PC aku ni, kalau aku open port forwarding untuk Unify punya nombor ni, nanti aku boleh share nombor IP-nya. Jadi boleh access ke komputer aku. Nombor tapi by nombor IP lah, bukannya nombor domain. Okay, faham. Okay, alright. Pergi kat welcome to XAMPP lagi. Mana ya? Localhost tadi. Localhost. Kat mana? Local host, welcome to XAMPP. Satu, dekat dua, dalam sini ke? 4, 5. Tab yang kelima. Kelima. Tab. Tu. Sebelah dia. Tab kelima. Okay, welcome to XAMPP. Klik tu. Okay, right click pada PHP info. PHP info, okay. Right click, new tab. Okay. Sekarang ni korang pakai PHP version 8.09. Zaman dulu-dulu, kita orang buat sistem ni PHP 5 point something. Kemudian 6, 7, 8. Pernah dengar cerita tak? Kadang-kadang ada sistem KPM tu PHP 5. Dia backdated. Benda ni lah isunya. Dia tak update lah. Yang 5 tu zaman dulu. Tapi bila dia dah update PHP-nya, maksudnya sistem kita tu kena upgrade ikut zaman semasa lah. Sebab bila PHP ni makin tingkat, dia makin security, dia punya version tu, dia naikkan security, kemudian dia lagi fast, lagi laju tau, dia reload tu. Okay, jadi kena ikut situasi lah nak pakai version berapa. Tapi ada juga sistem-sistem yang sekarang ni, sampai sekarang dia pakai version 5. Jadi kalau 5 tu maksudnya stabil ke apa? 5 tu dah stabil sebenarnya. Tapi dia masih lagi yang tak sampai 5 je. Dia macam Windows XP lah. Betul. Walaupun stabil tapi lama punya. Lama punya. Betul lah macam tu. Okay, right. Faham eh? Okay, sekarang kita nak pergi ke folder dia tau. Kat mana dia simpan folder-folder ni. Okay, minimize semua sekali.
Tutup. Ah, tutup. Siapa ada jumpa ni nanti? Cuba tekan admin tu sekejap boleh tak? Saya buka bangun lupa Zem tadi, kalau pakai Zem ni. Okay, control panel. Pergi ke admin. Admin. Sebelah stop dah oh, di admin. PHP ke MySQL? Abaci, Abaci. Okay. Dia buka ni, tadi. Dia pergi kat mana, pergi sini balik eh? Ha, localhost dashboard. Okay, tak apa. Minimize. Right. Okay, ini ni minimize juga. Okay. Cuba pergi kat start. Pergi dekat Zem tadi. Nampak tak ada Zem ht.folder? Ha, klik. Okay ni. Ha, klik. Itu. Okay. Kita punya sistem apa-apa pun, semuanya kat, duduk kat dalam ni. Iya. Nama dia ht. Ya eh. Czemht. Okay. Tetapi ht dot ni sebenarnya kita boleh ubahkan dia. Dia bukan partition C. Kita simpan kat partition apa-apa pun boleh sebenarnya. Sebab pernah jadi suatu ketika dulu, masa dulu-dulu baru belajar, kita aku simpan semua dalam C. Jadi tak teringat pasal sistem, dalam format, format semua sekali. Okay, tak apa. Itu nanti korang boleh, nanti dah lama-lama nanti korang boleh macam mana nak ubah ht dot ni masuk dalam D atau masuk dalam E. Kita cut paste saja ke macam mana? Oh, tak, tak. Dia kena setting pada server apa C. Okay. Okay, tu nantilah kendian lah belajar tu. Okay, alright. Sekarang buat satu folder. Right click, folder. Right click, folder, letak dah situ V1. Okay. V1 ni version 1 lah eh. Okay, pergi dekat web browser. Browser, okay. Apa-apa pun boleh, Taufik. Okay, klik situ. Open new tab. A new tab. Okay. Sekarang ni pergi dekat Google dulu. Okay. Sekejap eh, aku nak korang faham macam mana eh. Dia kena ingat tak tahu kan ya? Apa dia? Orang lain? Setiap angle lah. Script tu. Oh, pakai VS Code lah? Kita, kita dah pakai tadi VS Code. Ah, VS Code. Okay, tadi respon sikit tentang HTML, ada yang blur ke macam tak tahu langsung ke apa, tak apa. Itu untuk writing code kan? HTML ah, untuk code yang tu kan, OSM yang kan? Betul. Okay, tak apalah sini. Taufik. Type sini W3 school. W3 school. W3 school bootstrap. Oh, ada bootstrap lagi hujung. Tambah belakang ke sama je dengan ni. Okay. Klik lah yang nombor 4 tu boleh. So, 2, 3, 4. Okay, stay. Stay kat nombor 3 tadi. Bootstrap 3. 4. Get started tu. Betul. Right click. New tab. Okay, ke bawah sikit. Okay, ke bawah lagi. Pergi dekat sebelah kiri tu. BS4 container tu. Container. Okay, ni. Betul. Ke bawah sikit. Lagi, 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 lagi. Okay, cuba ambil yang atas sikit tadi tu. Ni. Atas lagi. Satu lagi. Okay, try yourself eh. Klik. Okay. Perfect. Sebelah run tu, sebelah satu lagi ada gambar handphone tu. Nampak tak? Satu lagi. Aduh. Change orientation. Betul. Okay. Okay, kita akan copy coding ni. Masukkan ke dalam yang tadi tu. Copy dulu. Copy. Okay. Dah copy ya? Dah. Dah pergi kat folder ht. Okay. Masuk kat V1. Right click. New.
tekan tab ah okey betul. Okey tab tu index.html. TXT ni buang. Buang. Okey, yes. Okay, right click. Edit with open with Visual Studio Code. Kalau tak ada buka dia boleh kita choose app pun boleh. Eh. Ah betul. Okay. Okay, copy paste sini. Right. Okay, nampak tak ada button bulat? Ha? Tak tahu ni first time ni. Ah itulah. Pisau buat ni. Lepas tu, jumpa. Lepas tu kan nampak tak ada HTML tu ada bulat. Tanda Taufik bulat tu. Nak buat kat kelas okay. Ni. Ah okey okey stay. Tanda bulat tu maksudnya belum save. Belum save, okey. Ah kalau save dia terus hilang. Cuba control S. Wow. Control S. Keyboard lah. Ah nampak dah tak ada. Ah okey dah tak ada. Pergi kat web browser balik. Web browser belakang ni, okey. Ah betul, new tab. Tab. Okey. Localhost. Type localhost. Eh? Dashboard tu buang? Oh, dashboard ni buang. Ha, perkataan dashboard tu buang. Dia tak boleh lah, dia pergi balik kat sini. Boleh. Dashboard tu buang. Slash V1. Oh, okay. Oh, panggil balik file tu lah? Ha, panggil balik file V1. Enter. Oh, ah, nampak tak? Dia dah jadi. Dah jadi ni. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini tadi yang kau copy tadi tu. So sekarang ni, siapa yang ada ni? Taufik, cuba kau dapatkan nombor ni boleh Taufik? Nombor IP komputer ni. Macam mana nak tengok tu? Pergi kat start. Command R. Command R eh? Window. Plan. Window R. Ah, CMD. Okay. Types to IP config spacebar nombor apa tu? Nombor 8 eh? Ni yeah. Bukan atas dia tu nombor router tu. Atas tu. Dot 100 dot berapa? 8 eh? Oh ni lah, 8 lah. Copy ni masuk ke atas. Boleh tak? Masuk atas mana? Kalau tak, ingat eh nombor ni pergi kat web browser. Types tu lah. 192 okay, slash V1. Oh, hujung dia tukar V1. Macam ni nak set up server. Cuba kau pakai handphone, kau connect dengan nombor IP ni, V1. Dapat tak? Ataupun satu lagi cara, right click. 192 sekejap. 208 slash V1. Dia paparan tu ngam-ngam masuk kat handphone. Cantik je. Betul. Cantik. Itulah fungsi bootstrap. Apa-apa device yang kita ada, iPad ke. Tapi ni, kita kena share IP ni kepada orang lah supaya dia masuk page ni. Betul lah tu, page tu. Walaupun ataupun, dia pakai wifi lain. Wifi lain, kalau dia dalam satu LAN boleh, tak masalah. Satu nombor router lah. Okay. Kan kita boleh buat VLAN ke apa kan? VLAN tu boleh masuk juga dalam satu family IP yang sama lah. Alright. Kalau kita nak test dekat kita punya web browser, right click. Dekat mana? Dekat paparan putih ni, besar ni. Okay. Right click. Inspect. Bawah sekali tu. Okay. Okay. Tekan. Nampak tak dekat sebelah element tu? Sorry. Sebelah tu ada ujung ke kiri sikit. Kiri. Lagi. Lagi sikit. Ada iPhone X. Tu. Itu kau edit, kau cari lah Samsung ke apa, nanti kau edit sendirilah nak apa-apa kan. Kalau nak Samsung tu cari lah paparan Samsung punya size apa. Ni paparan Galaxy S5. Kita punya. Okay. Cantik lah, fix lah benda tu maksudnya. Okay, faham. Okay. Alright. Perlu rest ke, tag file ke, soalan ke? Sebab nak sambung lagi lepas ni. Sila, bagi peluang orang lain. Okey.
Taufik ni aku tengok laju je. Okay, dah nak stop eh, share. Terpulang, tanya online lah. Ha, silakan. Siapa teruskan Taufik. Online? Teruskan Taufik. Macam mana? Terus ke apa? Ha? Tak, tak. Aku biasa handle si panel. Ha. Habis yang ni, local host, tak pernah? Taufik? Tak pernah. Ni baru first time belajar ni. Kau belajar terbalik kau ni. Itu nak apa cik dengan tekan start gitu je lah. Apa dia? Apa cik dengan ah. Ha. Okay. So macam tadi aku cakap tu, cuba pergi dekat tab yang ketiga. Tab yang ketiga. SB tu. Cuba download dulu ni. Dah download. Dah download ni? Template ni? Ya. Okay. Kau pergi dekat page yang atas sekali. Aku nak folder yang utama. Folder utama ni. Tu. Copy paste. Copy. Atau cut pun boleh. Right. Masuk dekat so, dalam habis. Kita punya HT dot tadi ni. Dekat mana eh? PC. Zam. Zam. HT dot. Bawah dia. Atas sikit. Atas sikit. Sikit. Oh. Paste. V1 kan? Jangan paste kat V1. Paste kat luar dia. Luar. Betul. Namakan ni sebagai V2. So nanti kita masuk dekat browser V2 pun dapat ni lah dashboard ni. Sama lah dapat ni. Ui. Nanti cuba pakai handphone. Buka. Cuba pilih. Buka dekat handphone. Dia nak kena dulu, save. Nak tengok dulu kat sini kat laptop. Kat PC. Oh, okay. Apa? Local host. Slash V2. V2. Enter. Salah tu. Okay. Anjak ni. Ni lah. Tapi aku punya handphone bila buka-buka je dia terus ada ni dashboard ni. Dia klik terus yang button ni. Walaupun aku dia tu ada situ eh. Itu bergantung pada ni setting dia. Okey. Tapi dah smart lah ni. Kalau boleh copy paste benda yang memanglah cantik. Cepat sikit. Boleh cari dashboard yang bootstrap lawa-lawa pun ada, cantik-cantik, yang berbayar pun ada. Selalu aku pakai yang bayar punya lagi best. Dengan Nikon, dengan dia punya table boleh pergi kat CSV, Excel. Kalau bayar biasa berapa ni? $39. Terpulang pada template sebenarnya. Bergantung pada template. Okay. Hari ni kita dah belajar PACI, MySQL sikit. Belum masuk programming lagi, PHP dengan MySQL tu. Baru belajar setup setting server dekat localhost. Perlu diteruskan ke atau macam mana? Cuba respon. Senyap je ni. Teruskan ya. ke dah pening. Ya, yes, sepatutnya macam tu. Kalau kita pergi lagi takutnya sesak lah cikgu. Kita sekarang ni sampai kita download template daripada kita buat Zam Apache tadi. Lepas tu kita pergi sampai sini lah. Template, kita download template yang ada. Lepas tu barulah kita masuk step yang seterusnya kan. Dia bootstrap ni dia sebenarnya bukan untuk kita manage sistem saja. Dia untuk buat website, kita pun boleh tahu website. Jadi dia punya style tu cantik. Memang paparan dia terletak tu cantik. Cuba Taufik cari yang web biasa tapi yang hip tinggi.
Macam mana nak tahu tu? Tengok ni. Tengok ah ya. Tu 377680 tu, tinggi tu. Bawah lagi. Keluar ke bawah. Oh. Jap. Tadi 300 tu antara yang tinggi. Ah boleh ambil yang tadi tu. Copy ni ha. Ha. Lepas tu download. Download ah. Betul. Nanti jadikan ni ni sebagai V3. Nanti saya akan bukakan saya punya contoh yang saya buat. Nanti you all boleh nampak lah benda, apa benda nak kena buat tu macam mana kan. Nanti recording ni saya bagilah link dekat Sifu kita. Okay, beres, beres. Oh. Mana satu kan? Ni ya, bootstrap casual. Casual. Ah betul, business, business casual. Tapi dah okey ni, copy. Pergi dekat H-Doc, paste. Ke V3. V3 lah. Okay. Sebenarnya nama tu apa-apa pun boleh nanti. Sebab nanti makin apa makin banyak website ke apa, letak nombor 1, 2, 3 pun boleh. Terpulang pada kita lah. Alright. Namakan apa folder tu. Nah, kena klik sekali lagi folder tu. Dia folder dalam folder tu. Atau kena betulkan balik folder tu. Ni? Yang ni. Folder ni dia punya main. Oh, ambil yang ini lah. Bukan yang tadi. Ni macam ni. Back balik. Back. Dah? Dah kan? Dah copy paste kan ke depan ni? Dah. Jadikan lah V4 ke apa ke. Nanti betulkan balik lah. Tu. V3 ni tak ada lah. Betul lah. Oh, smart lah. Cuba tengok link-link dia. Boleh jalan tak? Sekejap. Macam mana nak buang ni? Lawa abik. Buat kalau orang kata buat website je senang je. Cari template, buat terus sini. 2,000. Senang. Jalan. Tapi Mi, lebih kurang jumlah kan? Mi. Proses dia kan daripada local ada apa tu daripada Zen Apache ke local memanglah, host ya. Kan tapi yang atas cuma okey cuma yang kita belajar ni dia pure coding dia bukannya CMS jumlah tu CMS Taufik kau pergi minimizekan benda ni okay. Buka Visual Studio Code. Okay. Okay, ni Visual Studio Code ni tolak ke tepi. Maksudnya? Tolak ke kanan. Tolak ke kanan. Ke kiri, sorry. Kiri, kiri. Tolak kiri, okay. Nampak tak kanta tu? Kanta ni. Ada lens. Klik atas dia. Atas dia. Okay, Explorer. Explorer. Okay, klik ya. Okay, stay. Pergi dekat HT dot. HT dot. Folder. Dekat folder. Yang tadi tu. Folder. Okay. PC is Zen HD doc. Okay. Klik pada V4. Nak betulkan dulu ke apa? V3 ni. Boleh. Okay. Drag masuk ke bawah open folder tu. Drag A masuk. Maksudnya? Ni? Drag pergi ke sini? Klik. Betul. Masuk bawah ni. Bawah open folder. Open folder ni. Lepas. Ke dekat clone. Sama je. Lepas di situ. Okay. Okay, do you trust? I trust the author. Okay. Okay, ni sebagai work apa panggil eh? Saya pun tak ingat lah. Workspace ke workshop ke apa saya tak ingat nanti nama dia. Bila klik lagi lepas ni dia akan V3 ni terus appear kat sini tau. Okay. Okay. So, sekarang ni dekat index.html ni, klik pada index.html. Mana? Index. Index. Sebelah kiri sikit. Index. Oh, ni. Okay. Ni dia punya, okay, ni dah boleh besarkan. Ni dah boleh besarkan. Okay. Okay. Ini contohnya, pergi dekat web browser boleh? Web browser.
Okey, klik. Katakan kau nak tukar apa? Tajuk. Contoh kau katakan nak tukar tajuk. Business schedule. Business schedule. Business schedule. Okey, kita tukar tajuk eh. Nak masukkan apa? Okey. Kau copy dulu, control C dulu. Okey. Pergi kat Visual Studio Code. Kat dalam ni dah banyak. Betul, control find. Okey. Okey, letak nama sekolah kau tu sini. Tapi paparan ni bukan yang ini tau. Bukan yang kau klik ni. Bawah lagi. Sebenarnya dekat line 22 tu. Line 22? Oh. Ha, itu. Ha, cuba tukar. Taufik punya. Right. Dia auto save ke macam mana ni? Tak, tak. Ingat tak yang bulat ni kat atas? Oh, okay. Bulat ni kena tekan Ctrl S. Ah, Ctrl S. Ctrl Save. Okay. Dah. Dah. Buka web browser balik. Browser. Refresh. Ah, refresh. Oh, tak load. Index. Ah, V3. V3 tadi. Dah, dah. Betul dah, Mi. V4. Bukan V4. Bukan V3. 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 Dari, dari name tadi. Ah, tu. Sekolah saya. Oh, jadi lah. Yang mana-mana teks ke gambar ke nak tukar, carilah kat mana dia punya folder tu. Tapi kalau gambar, dia mungkin kena upload masuk server dulu ke apa? Okey. Macam mana? Ni aku tunjuk cara eh. Right click kat gambar ni. Okey. Open image in new tab. Open image in new tab. Okey. Okey, klik tu. Alright. Boleh baca kat atas ni URL ni. V3 assets image intro. Image intro. Kau cuba cari folder ni kat mana? Okey. V3 asset image ni ah. Ah, tu agamanya. So kalau aku ada gambar, aku paste kat sini tukar intro. Okey, cuba cari intro ni, rename kan dia. Letak apa? Boleh tak kisah ingat eh. Cuba cari gambar. Selalunya aku akan ambil dia punya gambar ni, masuk dalam Photoshop ke apa ke. Kemudian sama saiz, semua sama. Saiz dia jangan ubah. Kita cuma edit gambar dia saja. Okey, cuba ambil gambar-gambar lain yang ada dalam PC ni. Dalam PC aku ni tak ada gambar sangat ni. Tak ada gambar. Okey, tak ada gambar tak apa. Copy yang produk satu ni. Produk satu. Okey. Copy. Tapi dia punya resolution nanti berubah sikit sebab kita tak ikut saiz dia kan. Okey, copy paste. Saiz dia tak sama, dalam, tak apa. Okey, cuba tukar nama dia intro eh. Intra eh. Intro 2. Intro saja. Tadi intro je kan. Gambar okay, ni. Okey, betul. Ha ni intro je. Cuba refresh kat sini. Kat web browser. Kat sini. Refresh je. Oh. Okey, cuba sekarang kat website ni kita refresh. V3 je kan. Ah, sebelah dia yang tadi tu kat tab. Oh, dekat sini. Ah, kita refresh. Wow. Itu je nak tukar-tukar pun. Cuma bila dah masuk database lain sikit ah caranya. Ni itu kita esok pula, esok pula. Baru HTML. Kita selesaikan dulu localhost. Okey. Kalau nak tukar home, about, product, store ni, ini, macam tadi juga ke ni? Macam tadi lah. Okay, contoh eh. Sekarang ni dekat file index.html tau. Okay, kejap. Nampak tak dekat line nombor 8? Line nombor 8, okay. Business casual. Kat mana kedudukannya ni, kena buka balik dekat web browser. Kat web browser. Okay, mouse ke mana eh? Ni. Okey, atas sikit. Ah, nampak tak tu? Business tu. Ha. Ah, inilah kedudukan line nombor 8 tadi. Dia macam pages kami, kan? Ni title dia saja. Oh. Ni title dia. Title tu itulah bendanya kat situ. Okey. Okay, right eh. Okey, cuba klik pada about. About. Nampak tak dekat atas business sebelah V3 tu dah bertukar tau. About HTML. Oh, dia dah masuk dalam lah. Ni sekarang ni page about HTML. Yang tadi index. Tadi index. Okay. Nak tahu dia punya macam mana,
Okay, kau stay dekat produk. Produk. Klik lah. Stay, jangan jangan klik, stay je eh. Kau cuba dengar aku cakap macam mana eh. Mata kau pergi dekat kiri bawah sini dekat start. Ah, yang bawah sekali. Dekat window. Localhost V3 product HTML. Itu file dia. Cuba pergi kat store. Pasti. Cuba pergi kat store. Mouse gerak store. Pergi kat store, jangan klik. Ha, cuba tengok file bawah tu apa. Localhost store HTML. Ah, itu file dia. Yang mana ada jari tu dia ada link. Ah, itu file dia lah. Ah, cuba pergi kat store, klik. Ah, ni file store lah. File store. Okay. Kalau nak edit ke apa, pergi dekat store.html. Tapi edit yang dekat ni lah, visual code ni. Betul. Klik. Store ni. Dekat store. Ah, tadi tukarlah nama sekolah saya tadi kan semua tu. Ah. Itu cari sebab title lah eh. Ah, kita kena dekat line nombor 22. 22, business casual. Itu sebab kita guna database. Kebaikannya tukar dekat database, yang lain semua follow. Ikut je semua. Sekali buat je. Control S. Ini refresh. Tu, dah tukar. Okay. Alright. Narik. Kalau okay, cuba stop sharing. Stop sharing. Okay. Sudah. Sebentar. Share. Okay, ni yang aku download. Download. Ni dia punya tajuk tadi tu. Tajuk V1. Kemudian ni dah punya, ni semua boleh edit lah. Boleh tukar-tukar. Icon. Kita edit daftar. Icon-icon ni semua boleh tukar. Daftar sini. Ni aku buat dia sebagai auto-generate code program. Nampak tak? Ini yang nak kena belajar ni. Ni siapa yang pengurusan dia akan masuk sini. Nama lah. Nama masuk sini terus. Okay. Jumlah bengkel. Ni kena masukkan lah. Ini auto je lah semua ni. Itu sebab kita kena cari template yang cantik lah. Senang. Okay. Program, bengkel, bengkel. Ini secara bengkel lah. Okay. Ni kalau klik ni dia akan pergi kat orang sini lah. List ni. Setakat ni list ni kosong. Cuba contoh ni. Kosong. Tapi yang ni dekat belah belakang eh. Belah depan yang orang PC tu benda lain kan. Macam mana? Ini kalau tak silap ni belah dashboard kita kan. Yang admin punya interface. Tapi bergantung pada kita pun boleh buat pada user. User kita yang set kan dia nak macam mana. Okay. Ada bahagian tertentu lah dia kena isi. Contohnya isi nama bengkel, kod bengkel tu. Itu sebab kalau sistem kita ada beberapa level pengguna. Authentication level pengguna tu. Kemudian level user, kemudian level admin, kemudian level super user kan. Tu macam jongla kita buat. Tapi betul. Buat ini CMS kita punya sendiri. Content management system kita punya sendiri. Okay, ini nak padam lah. Nak padam ni semua. Ini nak edit balik. Edit. Okay, edit kendian lah. Kalau maksudnya kita dah nak buat bengkel semua, kemudian kita nak edit yang ini. Ini log. Maksudnya sebelum bengkel tu berlangsung, kita open. Kita open dulu. Jadi bila bengkel dah habis tamat ke untuk SPL KPM kan. Jadi log lah ni. Log. Status ni kalau buka, dia colour lain lah. Lain eh colour. Dia icon pun lain. Ini tutup. Okay. Sijil, upload sijil. Ni contoh. Kalau nak upload sijil,
Bengkel, ni contoh dah upload, kemudian kalau klik ni, dia terus appear lah nama sijil tu. Kemudian kat atas ni, kotak ni, dia terus keluar lah kita punya nama dengan kita punya di organisasi kita kat mana. Ni semua kena upload lah yang kuning-kuning ni. Lepas dia dah upload, dia akan jadi hijau. Ni utiliti pengguna, ni nak upload gambar ke apa, senarai pengguna. Ni label saya kata tadi, label. Ni label pengguna lah. Ni labelnya. Label buat apa kita nak letak ke apa. Oh, Amy user. Guest kan? Kalau guest tak payah nak di username password lah. Kat paparan depan tu kita letak lah apa-apa info yang patut kan? Sebab kita buat kita punya sistem ni lebih kepada database. Yeah. Bukan lebih kepada nak cantik-cantik ada grafik-grafik. Tak ada. Semua database. Okay. Ini kalau kita nak edit. Edit lah. Lain biasa-biasa je lah, rasa tak apa-apa. Ni kata tadi. Contohnya kalau kita nak jadikan di CSV, Excel, PDF, cuba cari dalam Bootstrap ni ada benda ni. Kadang-kadang ada yang berbayar, ada yang free nak cari. Kalau tak pandai nanti benda ni sebenarnya free je, boleh cari-cari lah. Okay, katakan yang ni, kalau tak nak guna yang ni, tutup lah. Nama tak nak. Dia akan jadi makin kecil. Boleh hide. Boleh hide. Mimi. Kalau data ni contohnya, data bila banyak, kalau macam sistem IQ ni dalam KPM, data ni kita boleh proses, kita dah boleh download. Cuma bila kita nak open, tak boleh kan? Ke macam mana? Nak open tu apa? Okey, contohnya kalau sistem IQ ni dalam KPM sekarang ni, kan murid isi, sekarang ni dah berjuta-juta data. Bila kita export ke CSV ataupun Excel, kita nak buka melalui Excel, CSV. Dia paparkan hanya sel sebanyak 5 juta je. Yang lain-lain semua jadi hide. Betul-betul. Itulah masalah pada CSV ataupun Excel tu sampai 5 juta je kan. 5 juta sel dia bagi. Tapi selalu aku akan guna satu software. Software yang ini. Oh, boleh? Navicat ni nanti dia boleh import terus masuk dalam kita punya database ni. Database ni lah. Kat sini ada ahli PGSM tak? Persatuan Guru STEM. Yang malam ni. Tak ada? Ada. Ada kan? Ada tak ada kan? Okay, tak apalah. PIKBS. Alamak ni. Rasa ni macam tak boleh log in ni. Log PPD. KPPD. Tak apa, saya gunakan contoh ni je lah, PPD. Sarip, nama ya. PPD apa kan? Nama PPD? PPD aku? PPD Kota Baru. Kota Baru eh. Ni dekat dalam MySQL, nanti akan datang boleh kita belajar lah, ni sambil-sambil lah. Jadi kita pergi kat search ni, dengan PPD. Kat sini, biasalah macam matematik. Kalau equal tu nak kena kira dengan tepat ke apa benda kan? Ya. Kalau like ni, tak perlu sangat tepat-tepat. Kalau like percent ni, lagi tak perlu tepat. Quarter saja cukup, enter. Jadi kita tak dapat tahu sini. Quarter apa? Cari lah, quarter tinggi, quarter sedang. Ada quarter saja kat dalam Malaysia ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. Dia akan capture semua quarter. Betul. Benda-benda tu nama dia ialah SQL. Yang kita buat tu nama ni SQL. Lah ni SQL ni. Jadi macam query ni dalam sheet. Iya betul, query. Ni Elmi suka ni. Query ni yang kita akan guna dekat sini. Dekat sini nanti. Okey, contohnya ini page apa? Page list label. Contoh list label ni. Tadi ingat tak yang kau tarik tadi? Tasrif. Ni apa dia? Tapi ni ingat explorer tadi kan? Okey. Ni ada admin list. List label ni. Okay. Ni dia punya query. Query ni panjang sikit lah. Panjang query. Jadi macam ni kita nak preview dia. Nanti kat atas ni dia boleh preview. Ni lah query dia yang panjang ni. Untuk hasilkan yang dua ni. Sebab apa query ni panjang? Sebab aku gabungkan dua table. Macam blend lah tu.
Ah, macam IQ nilam tu patutnya. Tapi tak tahulah siapa yang rangka dia punya database ke apa kan. Kalau dia nak kecilkan dia punya database, patutnya dia pecahkan-pecahkan dia punya table tu. Sekarang ni mu gabung kan? Kalau macam, dia boleh pecahkan macam ni. Table user table dengan table user. Ah, benda yang sama tapi table user ni lagi terperinci dia punya apa profil lah. Tapi kalau table untuk ni hanya untuk login saja. Untuk login. Tapi kita buat security lah. Bila orang nak masuk, kita tengok sini ada table lock. Siapa yang masuk locknya. Kalau dia macam kita tak berkenan orang tu, nampak nombor IP dia je. Ini nombor IP sebab aku masuk kat diri aku. Kalau buka dekat server, keluarlah nombor IP ke sini berapa. Kita block lah terus nombor IP tu. Kalau macam mencurigakan ke apa kan. Ha. Okey, ada lagi pertanyaan? Ini belum masuk skrip. Belum masuk skrip ni. Dan ni cukup ah untuk malam ni. Ha. Dah banyak ni. Ah, ha, kita kena hadam dulu ni, lepas tu baru kita masuk step seterusnya. Yang ha, Zem, apa Acik, local host ni. Ni baru local host kan ni eh? Baru ha, betul. Tak apa, ambil masa lagi 2 hari ke apa boleh, ni, tak masalah. Ni dalam laptop sendiri ni. Ya, ha? Ya. Laptop sendiri. Oh. Ha. Okay, okay, okay. Kalau yang real, kejap eh. Saya selalu kalau htdot ni saya dah buat shortcut terus dekat monitor, senang. Sebab kita dah main setiap hari dengan htdot je, jadi malas nak pergi kat main komputer, pergi kat itu kan. Jadi pergi kat sini terus. Mana tu ni? Ni saya punya ni yang tadi tu, tu nama dia ni. V3. V3 ni. Jadi pergi kat sini. Ini slash V3. Ini ialah source code yang solid. Ambil download daripada internet. Ha, ni. Okay. Tapi kalau untuk yang page macam ni, kalau pergi dekat atas, log out, nanti nak log in balik macam ni? Yang mana? Katakanlah dekat page ni atas tu kan biasa ada log out kan, dashboard ni. Ni, kat sini lah. Contoh lah, contoh. Biasanya ada lah. Okay. Buat lah. Bila dah log out, nak log in balik macam mana? Sebab log in kena klik lah. Kena klik baru. Oh, kena. Contoh eh. Korang kena explore page-page ni persatu persatu. Okay, contoh. Ini ialah template yang dia bagi. Dekat sini ada page kan? Klik page. Okay, kat sini ada log in. Gunakan log in ni sebagai kau punya page utama. Okay, faham. Jadi masuk dulu page log in, barulah kita masuk ke browser kan? Yeah. Masuk yang ni dulu. Dah key in semua, baru dia masuk kat sistem kita ni. Okay. Nanti kat bawah ni buatlah button log out kat sini. Kat mana-mana lah, tak kisahlah kan. Log out. Macam aku punya ni. Log out ni. Ini ni, keluar. Takkan ni, keluarlah dia. Masuk kat sini balik. Okay, ini pun banyak agak. Ni, kat, yang penting ada table ni. Cuba tengok sample table. Okey, ni sample table dia bagi. Data table. Okey, tengok yang ni pun dia tak bagi yang tadi tu. Ingat tak yang ada download atas ni tadi? Yang ni tak bagi. Jadi kena cari source code dia kat mana tu. Memang kena cari. Ni form general, ni form dia dah bagi. Cantik, senang lah. Username. Maknanya kalau kita nak sikit je dekat belah tepi ni, kita tinggalkan lah page dashboard. Betul. Yang mana tak pakai, delete. Remove. Remove dekat dia punya holder tu kan? Code. Code dekat index tu lah. Dekat dia punya ni. Index lah. Code belah tepi kan? Tu delete je lah. Yang sini. Bukan. Kita kena delete yang file. Dekat index tu lah. Dekat file lah. Ni contoh file dekat sini. Contoh macam ni lah. Ni file ni, saya tak nak pakai yang ni, saya delete lah. Ni, aku delete. Macam tu. Jadi makin kecil lah dia punya file. Daripada tadi 1 hingga berapa tadi? 1 hingga 43 kan? Tak nak, delete yang ni. Jadi makin kecil filenya. Jadi yang ni kita kena study. Macam mana kita nak ke, ada ikon tak? Chat, chat dia bagi chat macam mana? Okay. Chat dia bagi dia macam ni. Yang Google punya chat pun cantik. Pernah buat dulu lah. Pengalaman pernah buat
chat-chat dia, UI, okay, UI dia. Ini semua bootstrap. Ni ikon, ni boleh tengok kat internet. Dia punya gambar ikon bagi macam mana. Ikon-ikon bootstrap. Ikon-ikon ni, letak ni kat mana? Letaknya kat sini, tepi-tepi ni. Ni semua ikon ni. Dia button, slider. Dia nak buat tentang duit ke apa ke, buat macam ni ke. Terpulang. Okay, ini admin apa? 3. Tengok admin 2 pula. Ni yang lama punya lah. Yang lama. Yang lama punya ni dia ada bagi, tak siapa saja, bagi hari tu, bagi yang data table tu. Simple table. Oh tak ada juga lah. Tak bagi juga lah ni. Tak ada. Yang pun tak ada. Jadi maksudnya yang tadi tu saya download sendiri tu. Saya buat sendiri kod tu. Ni boleh tengok-tengok lah. Contoh katakan saya nak ni file ni saja, copy, saya pergi kat search ni. Ni lah keluar. Ni search engine untuk ni lah. Data table with full features ni. Tapi tak adalah yang tadi tu. Nak download ke apa, CSV ke apa. Okey, ada pertanyaan ke apa ke? Lock screen, dia dah bagi lock screen. Ni just tukar balik je. Tukar teks, tukar apa ni semua, tukar gambar. Rename semula. Rename semula. Kalau ada error code, macam ni error code. Macam saya punya ni, saya dah buat secure. Kalau saya letak je apa-apa file belakang ni, contoh je nama Sarit lah, sarit.php lah kan. Apa dia keluar ni, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar ni, laman tidak dijumpai. Ni salah satu security untuk kita lah. Jadi kalau orang tak apa-apa ke, dia nak try-try kan. Tak boleh lah maksudnya. Dia kena cari lah sampai dapat benda tu. Okay. Pertanyaannya senang. Masih blur. Dia kena tengok ni, dia kena tengok beberapa kali step-step yang Taufik buat tadi. Barulah kita nampak. Tak apa, ambil masa. 3-4 hari pun tak apa. Ya. Lepas tu baru kita pergi step yang kedua sampailah siap. Kalau dia sebenarnya kalau nak cuba kena buatkan satu task. Buatlah website apa-apa yang korang macam tadi tu lah, nama sekolah apa benda kan. Yang Taufik buat tadi. Betul. Baru nampak nanti benda tu macam mana. Takat tukar tajuk-tajuk je, ambil gambar tu tiga keping gambar, fahamkan konsep macam mana nak tukar sini, dah okey lah macam tu. Tahu konsep senang lah. Baiklah tu Mi, aku stop dulu rekod lah. Tak boleh panjang-panjang. Boleh, ada, boleh. Tak ada lagi? Aku pun dengan rekod, tak apa. Okay. Ni kalau gambar tu, ada software tak yang boleh betul-betul berapa saiz tu? Okey, tentang gambar tu.